Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Berita hari ini. Tindakan Muhyiddin, 12 Menteri PN, cetus kekecewaan agong, kata Ismail Sabri. Berita sepenuhnya. Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata tindakan tidak wajar 12 Menteri Kabinet yang mengutuskan warkah kepada yang di Pertuan Agong mencetuskan tidak keharmonian dalam pentadbiran kerajaan. Perdana Menteri berkata, tindakan menteri terbabit jejas membelakangkan institusi Perdana Menteri yang mana pelantikannya diperkenankan yang di Pertuan Agong sekaligus mengikis semangat solidariti dalam pentadbiran kerajaan. Beliau berkata, bahkan sejak akhir-akhir ini ada dalam kalangan jemaah menteri yang membuat kritikan secara terbuka terhadap keputusan dan dasar kerajaan. Malah tindakan pengurusi Perikatan Nasional PN, Tan Sri Muhyiddin Yassin mengistiharkan musuh utama PN adalah barisan nasional mengundang bibit-bibit perpecahan sedangkan partinya turut menganggotai kerajaan. Muhyiddin juga selaku pengurusi Majlis Pemulihan Negara pernah membuat kenyataan yang menyarankan supaya parlimen dibubarkan kerana mendakwa kerajaan gagal dalam menguruskan negara dan ekonomi dengan baik katanya dalam kenyataan hari ini. Kenyataan itu merujuk kepada kenyataan media Istana Negara semalam yang menyatakan yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Bilal Shah menzahirkan kekecewaan terhadap perkembangan politik semasa tanah air. Ismail Sabri juga menegaskan kerajaan hanya mampu berfungsi dengan baik melalui ber kebersamaan dan kesepakatan dalam memberi perkhidmatan serta muafakat terbaik kepada keluarga Malaysia. Katanya, negara memerlukan sebuah kerajaan yang stabil untuk mendepani cabaran mendatang. Seperti yang saya jelaskan dalam perutusan khas semalam, pembubaran parlimen ke-14 ini adalah menoktakan suara-suara yang selama ini meratib keabsahan kerajaan pintu belakang dan kerajaan tebuk atap dengan memulangkan semula mandat kepada rakyat katanya. Salam sejahtera tuan-tuan puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Tajuk berita Tak ada tempat nak bertanding Razali Akur andai tak dipilih menjadi calon Berita sepenuhnya. Ketua Badan Kepimpinan Bersatu Terengganu, Senator Datuk Razali Idris akur dengan berlapang dada sekiranya tidak dipilih menjadi calon Perikatan Nasional pada pilihan raya umum ke-15. Razali yang juga ketua Bersatu bahagian Marang menyarankan menyerahkan sepenuhnya kepada pucuk kepimpinan untuk memilih calon dan menentukan kedudukannya berikutan Parlimen Marang adalah kerusi tradisi PAS yang disandang. Tan Sri Abdul Hadi Awang. Saya sebenarnya tak nampak di mana saya boleh bertanding. Saya mengundi marang dan marang kerusi pas. Jadi saya nak bertanding di mana? Takkan nak bertanding di besut. Jauh sangat jadi saya serah pada pusat untuk buat keputusan. Sebagai ketua badan kepimpinan, bersatu negeri, kita bersedia kalau pucuk pimpinan kata awak bertanding di mana, tapi daripada daripada segi kaidahnya. Tempat saya sekarang ini tak boleh. Malah saya sudah cakap dan jangan cuba tindih kerusi sahabat kita, katanya. Ahli Majlis Pimpinan Tertinggi MPT bersatu itu juga ditemui pemberita selepas persidangan bersatu bahagian Marang di sini malam tadi menegaskan beliau sedia berkorban untuk memastikan parti komponen dalam PN menang PRU 15. Ahli Bersatu di Terengganu kecil adalah lebih kurang 25000 orang dan kita jangka boleh bantu sahabat kita untuk menang. Kita jangka dalam 3000 pengundi di satu-satu parlimen ada pengundi bersatu kalau kita minta undi parti yang kita mahu. Jadi kita boleh bantu mana-mana kerusi bawah daripada 1000 undi, insya-Allah yang menang sikit kita bantu, yang kalah mungkin kita dapat menang katanya. Bersatu Terengganu bersetuju bertanding dua kerusi parlimen, Hulu Terengganu dan Besut serta sepuluh kerusi Dewan Undangan Negeri Dun iaitu Kijal, Bukit Besi, Temelong, Seberang Takir, Batu Rakit, Permaisuri, Kuala Besut, Hulu Besut, Jertih dan Langkap kesemua 10 kerusi DUN yang bakal ditandingi bersatu kini disandang wakil AMNO manakala PAS akan kekal bertanding di 22 kerusi DUN yang dimenangi parti itu pada PRU 14. Kerusi Parlimen Hulu Terengganu dimenangi Datuk Rosol Wahid atau tiket Barisan Nasional dengan majoriti 2868 menewaskan calon PAS Muhyiddin Abdul Rashid dan Razali pada PRU-14, manakala Parlimen Besut disandang wakil AMNO Tan Sri Idris Jusoh. Bagaimanapun, Rasul memutuskan keluar daripada AMNO dan menyertai bersatu pada 14 Disember 2018. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. Menteri kabinet masih berfungsi dalam kerajaan sementara. Berita sepenuhnya, barisan kabinet yang dibawah kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob masih lagi berfungsi walaupun parlimen secara rasminya dibubarkan mulai hari ini. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata, kabinet kini berfungsi sebagai kerajaan ketaker atau kerajaan sementara dengan mesyuarat kabinet masih juga boleh dijalankan seperti biasa. Pun begitu beliau berkata, kabinet masih boleh membuat sebarang keputusan dasar walaupun masih boleh menasihati Yang di-Pertuan Agong dalam soal pentadbiran negara. Katanya, kabinet juga boleh terus melaksanakan sebarang dasar dan keputusan yang sudah dibuat terlebih dahulu sebelum parlimen dibubarkan. Mereka masih lagi menteri cuma sebagai menteri kerajaan ketika. Begitu juga dengan timbalan menteri dan setiausaha parlimen. Cuma kebiasaannya selepas parlimen dibubarkan perdana menteri akan jarang memanggil mesyuarat kabinet katanya kepada berita harian. Muhammad Zuki berkata keadaan ini berbeza ketika pentadbiran terdahulu meletakkan jawatan dan melepaskan jawatan perdana menteri pada 2020 dan 2021. Beliau berkata ketika itu apabila Perdana Menteri Tun Dr Mahathir Mohamad dan kemudian Tan Sri Muhyiddin Yassin meletak jawatan kabinet mereka secara serta-merta terbubar dalam keadaan sekarang hanya parlimen yang dibubarkan jemaah menteri masih lagi boleh bermesyuarat terutama apabila berlaku bencana dan pelbagai katanya Terdahulu Perdana Menteri dalam perutusan khasnya mengumumkan pembubaran Parlimen Penggal ke-14 bagi memberi laluan kepada pilihan raya umum ke-15 iaitu PRU-15. Ia mengakhiri sebagai teka-teki berhubung status kerajaan yang diketuainya sejak Ogos tahun lalu. Salam sejahtera tuan-tuan, puan-puan yang dihormati dan dikasihi sekalian. SPR tentukan tarik PRU15 pada 20 Oktober. Berita sepenuhnya, Suruhanjaya Pilihan Raya SPR akan mengadakan mesyuarat khas bagi membincangkan dan menentukan tarik penting bagi pilihan raya umum ke-15 pada 20 Oktober ini. Setiap usaha SPR Datuk Ikmal Rudin Ishak berkata, mesyuarat khas itu juga akan membincangkan dan menentukan tarikh penting bagi pilihan raya kecil PRK Dewan Undangan Negeri Dun Bugaya Sabah. Mesyuarat khas itu akan diadakan pada 20 Oktober ini bersamaan hari Kamis pada jam 10 pagi di Menara SPR Putrajaya. Mesyuarat khas itu akan mempengurusikan pengurusi SPR. Tan Sri Abdul Ghani Saleh yang akan membincangkan tarikh kurit pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian, daftar pemilihan yang akan digunakan dan lain-lain persiapan. Satu sidang media akan diadakan sejurus selepas mesyuarat itu katanya dalam kenyataan hari ini.